Jangan lupa subscribe and like. Hai, nak share my daily routine selain daripada masak. So dalam video ni I skip masak. Happy watching. Biasa I masak lah lepas tu. So dalam kemas rumah tadi I cuci baju tau. So dah clean kan. Dan sedia baju, buka baju, terus simpan. So ni ada masa Thank you for watching.